Apikin semua ya bisa. Gua sama. Kali dapat. Wow, macam apa boleh jadi? Boleh jadi main kutu. Tiga sama. Tiga sama. Hari berapa hari dapat? Hari pasu masuk. Wow, pas tiga. Bot, tak masuk. Pas sama. Boleh kali aja kamu dapat. Wow, main belakang. Ani, Ani, main belakang. Kira, kira, kira. Ani, kira. Ani, kira. Tapi tak kira lah ini. Empat tiga lagi. Alamak. Kaira, Kaira pula kaira. Kaira lah. Kaira pula, Kaira pula. Kaira pula. Tak kira, tak kira. Empat tiga, lima tiga. Tak kira, tak kira. Bagi dah pada kali. Oh, memang tak kira tau. Masih cari lagi ya. Tiga sama. Tiga sama lagi.